Number 247127127128367 4 3 8 2 9 3 7 2 1 6 9 8 6 8 4 2 7 4 8 3 4 6 5 4 7 3 5 8 7 6 9 8 5 7 6 2 7 4 0 5 2 5 4 4 2 6 3 3 7 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6 8 5 6 5 7 5 2 7 2 0 0 6
Those prime moment. I missed it a little at the end, that's fine. 50 seconds to say the number is below the average amount of time it takes for me. It takes about a minute on average. Thank you for watching this video, and I hope to see you tomorrow with the next one.